Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى عز وجل وخير الهدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل إلى الإمام الحافظ المفسر المتقن جلال الدين السيوطي رحمه الله تعالى أنه قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين. Alhamdulillah. InsyaAllah saya akan membaca tafsir Jalalain. Tafsir Jalalain yang disusun oleh Imam Jalaluddin Al-Mahalli dan juga Imam Jalaluddin As-Sayuti. Sebabkan itu tafsir ini digelar dengan nama Jalalain. Dua orang Jalaluddin. Jadi tafsir Jalalain ini ditulis oleh dua orang imam besar, iaitu Imam Jalaluddin Al-Mahalli dan Imam Jalaluddin As-Sayuti. Penulis pertama iaitu Jalaluddin Al-Mahalli, nama aslinya ialah Muhammad ibnu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Ibrahim Al-Mahalli Al-Syafi'i. Dilahirkan di Mesir pada tahun 791 Hijriyah dan wafat pada permulaan tahun 864 Hijriyah. So, tafsir ini dimulai oleh penulis Jalaluddin Al-Mahalli. Ayat-ayat Al-Quran yang ditafsirkan dimulai dari permulaan surah Al-Kahfi. Jadi, beliau mula dengan surah Al-Kahfi sehingga akhir surah An-Nas. Kemudian ia menafsirkan surah Al-Fatihah. Kemudian baru dia balik kepada surah Al-Fatihah. Seusai menafsirkan surah Al-Fatihah, kematian meranggutnya. Dengan demikian, tafsirnya belum lengkap, belum seluruh surah. Ia seorang yang sungguh-sungguh menekuni berbagai ilmu agama, antara lainnya fiqh, tauhid, usul fiqh, nahwu, saraf dan mantiq. Ia berguru kepada Al-Bard Mahmud Al-Aqsara'i, Al-Burhan Al-Bajuri, Asyam Al-Basati, Al-Ala Al-Bukhari dan lain-lainnya. Di masanya ia merupakan seorang allamah yang terkemuka, seorang ulama yang terkenal, pandai dalam pemahaman masalah-masalah agama, sehingga sebahagian orang yang semasanya menyebutnya seorang yang memiliki pemahaman yang brilian, melebihi kecemerlangan berlian. Tetapi dia sendiri mengatakan bahawanya dirinya tidak mampu banyak menghafal dan sesungguhnya pemahaman yang dimilikinya tidak mahu menerima kekeliruan. Ia juga terkenal sebagai seorang tokoh yang konsisten kepada pemahaman ulama salaf, sangat soleh dan wara', serta tidak pernah berhenti dari kegiatan beramar ma'ruf dan nahi mungkar. Meskipun mendapat cacian, orang yang mencacinya dalam membela perkara yang hak. Dalam menghadapi para pembesar dan penguasa yang zalim, dia selalu berpegang teguh kepada kebenaran. Mereka sering datang mengunjunginya, tetapi ia tidak terpengaruh oleh mereka.
bahkan mereka tidak diperkenankan masuk menemuinya. Pernah ditawarkan kepadanya jabatan qadi terbesar di negerinya, tetapi ia tidak mau menerimanya. Dia lebih suka memegang majlis tadris fiqh di Al-Muayyidiyah dan Al-Darquqiyah. Kitab yang ditulisnya menjadi pusat perhatian banyak orang dan dijadikan sebagai pegangan mereka dalam belajar. Kelebihannya ialah gaya bahasanya sangat ringkas, data-datanya lengkap dan terseleksi, ungkapannya fasih, uraiannya dan penyelesaiannya sangat jelas. Di antara karya tulisannya ialah Syarah Jam'ul Jawami' fil Usul, Syarah Al-Minhaj tentang fiqh Syafi'i, dan Syarah Al-Waraqat, yakni tentang usul fiqh. Karya lainnya ialah tafsir ini. Itulah dia, Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Jadi, tafsir ini diteruskan oleh muridnya, iaitu Imam Jalaluddin As-Suyuti. Dia menafsirkan ayat-ayat atau surah-surah yang tidak sempat ditafsirkan oleh Imam Al-Mahalli, iaitu mulai surah Al-Baqarah hingga surah Al-Isra. Jadi Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti meneruskan tafsir Imam Jalaluddin Al-Mahalli daripada surah Al-Baqarah sehingga surah Al-Isra. Imam Jalaluddin As-Suyuti pula nama aslinya ialah Abu Fadal Elias Abdul Rahman ibnu Abu Bakar ibnu Muhammad As-Suyuti Asy-Syafi'i. Lahir pada bulan Rejab tahun 848 Hijriah. Wafat malam Jumaat tanggal 19 bulan Jumadil Ula tahun 911 Hijriah. Ia seorang hafiz hadis, musnid, muhakkik dan telah hafal Al-Quran sewaktu berusia 8 tahun. Serta telah banyak menghafal kitab karya para ulama di masanya. Orang tuanya meninggal dunia semasa ia berusia 5 tahun. Lalu pengasuhannya diwasiatkan kepada sejumlah ulama. Antara lain adalah Al-Kamal Ibnul Hammam. Ia belajar dari banyak guru. Ia menerima hitungan muridnya yang bernama Ad-Daudi, guru Imam As-Suyuti. Ada 51 orang. Menurut hitungan muridnya yang bernama Ad-Daudi, guru Imam As-Suyuti ini ada 50 orang. Lebih daripada 50 orang. Ad-Daudi menghitung pula hasil karya tulisannya. Ternyata seluruhnya lebih dari 500 buah. Guru ada 50 orang, kitab ada 500 buah. Ia juga merupakan seorang piawai dalam kecepatan menulis. Sebagaimana dikatakan oleh Ad-Daudi, aku pernah menyaksikan Imam As-Suyuti dalam menulis. Ternyata dalam satu hari beliau mampu menulis sebanyak 3 fil karya tulis. So, seorang penulis yang laju dan cekap. Imam As-Suyuti adalah seorang ulama paling terkemuka di masanya dalam bidang ilmu hadis dan semua cabangnya, sanadnya, dan kesimpulan hukum-hukum yang dikandungnya. Dia telah hafal 200,000 buah hadis, dan seandainya ia menemukan lebih banyak lagi, niscaya dia mampu menghafalnya. Ketenaran hasil karyanya tidak disaksikan lagi, kerana telah menyebar di seluruh kawasan timur dan barat serta diterima oleh banyak orang. Setelah usianya menginjak 40 tahun, beliau istirahat dari kegiatan menulis dan mengisi sisa usianya hanya untuk beribadah kepada Allah serta berpaling dari dunia dan penghuninya. Alasan ia berbuat demikian dikemukakan dalam karya tulisnya yang berjudul At-Tanfis. Untuk itu beliau tinggal di Rawdatul Mikyas, tidak berpindah dari sana sampai ia meninggal dunia. Imam As-Suyuti dalam menafsirkan tafsir Jalalain ini mengikuti metod yang telah ditempuh oleh Imam Jalaluddin Al-Mahalli, seperti dalam mengemukakan pemahaman tentang ayat-ayat, berpegang teguh kepada pendapat yang kuat, mengi'rabkan hal-hal yang diperlukan,
dan mengingatkan adanya berbagai macam qiraat yang terkenal. Semuanya itu diungkapkan dengan baik, ringkas dan padat. Disebabkan pula berbagai macam pendapat yang tidak tepat dan berbagai macam i'rab yang tempatnya hanyalah dalam kitab-kitab bahasa. Maka seseorang yang membaca tafsir Jalalain hampir tidak dapat merasakan adanya perbezaan yang jelas di antara penyajian yang dikemukakan oleh kedua imam besar itu dalam tafsirannya ini, kecuali dalam tempat-tempat tertentu yang sedikit jumlahnya kalau dihitung tidak sampai 10 masalah. Menanggapi keringkasan tafsir ini, penulis kitab Kashfuz Zunun mengutip sebahagian pendapat ulama yang mengatakan bahawa ia pernah menghitung huruf-huruf Al-Quran dan huruf-huruf tafsir Jalalain. Ternyata ia menemukan berbanding sampai dengan surah Al-Muzammil, sedangkan dari tafsir Al-Muddassir merupakan kelebihannya hingga akhir Al-Quran. Berdasarkan perhitungan ini, maka tafsir Jalalain boleh dipegang tanpa wuduk. Dalam terjemahan ini, tafsir surah Al-Fatihah kami letakkan pada awal kitab agar sesuai dengan Mushaf Utsmani. Sedangkan dalam kitab aslinya diletakkan di belakang. Setiap kata yang berada dalam tanda kurung dan ditulis dengan huruf-huruf miring adalah terjemahan ayat Al-Quran, sedangkan di luarnya adalah tafsirannya. Alhamdulillah. Inilah pendahuluan kepada kitab Tafsir Jalalain. InsyaAllah pada malam ni kita mulakan dengan surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah yang bermakna pembukaan. Surah Al-Fatihah diturunkan di Makkah mengandungi 7 ayat. Jadi surah Al-Fatihah ini diturunkan di Mekah. Jumlah ayatnya ada 7, iaitu Basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Menurut pendapat yang menganggapnya sebagai salah satu ayat daripadanya. Sedangkan ayat yang ke-7 menurutnya ialah mulai dari Siratal ladzina an'amta alaihim. Jika Basmalah dianggap bukan sebagai satu ayat dari Al-Fatihah, maka ayat ke-7-nya ialah mulai dari Ghairil maghdubi alaihim. So, Al-Fatihah ada 7 ayat. So, banyak ulama mengatakan Bismillahirrahmanirrahim 1 ayat dan seterusnya itu lagi 6 ayat. Jadi 7 ayat. Walau bagaimanapun ada setengah ulama yang lain mengatakan Basmalah bukan daripada Al-Fatihah. Jadi mereka membahagikan ayat yang terakhir itu kepada 2 bahagian. So, jumlahnya juga 7. Jadi kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yang bermaksud dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Jadi sebagaimana kita tahu, dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim, insya-Allah semua perbuatan kita akan menjadi berkat. So, nak buat apa-apa perkara, mulakanlah dengan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Lafaz ayat ini merupakan kalimah berita dimaksud sebagai ungkapan pujian kepada Allah berikutan pengertian yang terkandung di dalamnya, iaitu bahawa Allah SWT adalah yang memiliki semua pujian yang diungkapkan oleh semua hambanya. Alhamdulillah. Alhamdu, segala puji bagi Allah SWT. Atau makna yang dimaksudkan ialah bahawa Allah SWT itu adalah zat dan harus mereka puji. Allah sahajalah yang wajib dipuji. Lafaz Allah merupakan nama bagi zat yang berhak untuk disembah, yakni Rabbil Alamin, Tuhan semesta alam. Artinya Allah adalah yang memiliki pujian semua makhluknya itu, iaitu terdiri dari manusia, jin, malaikat, haiwan-haiwan melata dan lain-lainnya.
alamin, dalam bentuk plural. So ada alam jin, alam manusia, alam malaikat, alam haiwan dan lain-lain. Masing-masing dari mereka disebut alam oleh kerana ada alam manusia, alam jin dan lain sebagainya. Lafaz al-alamin merupakan bentuk jamak dari lafaz alam, iaitu dengan memakai huruf ya dan huruf nun pada akhirnya secara umum. Alam semesta merupakan alamat, yakni petanda, mengingat ia adalah petanda bagi adanya yang menciptakannya. Itu tafsir kepada Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ayat yang ketiga. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim yang bermaksud yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, iaitu yang mempunyai rahmat. Rahmat ialah menghendaki kebaikan bagi orang-orang yang menerimanya. Itu rahmat. Ayat yang keempat. Maliki Yaumiddin yang bermaksud yang menguasai hari pembalasan di hari kiamat kelak. Lafaz Yaumiddin disebut secara khusus kerana di hari itu tiada seorang pun yang mempunyai kekuasaan melainkan hanya Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala yang menyatakan dalam surah yang lain, surah Al-Mu'min ayat 16 yang bermaksud kepunyaan siapakah kerajaan pada hari ini, yakni hari kiamat? Kepunyaan Allah yang Maha Esa lagi Maha mengalahkan. Jadi kita akan jumpa, kita akan masuk ke surah Al-Mu'min nanti insya-Allah. Bagi orang yang membaca Maliki, ni kalau ada beberapa jenis bacaan, ada yang baca panjang, Maliki. Maknanya menjadi dia yang memiliki semua perkara di hari kiamat. Maliki Yaumiddin. Kalau baca panjang, makna dia ialah dia yang memiliki semua perkara di hari akhirat, di hari kiamat. Atau adalah zat yang memiliki sifat itu secara kekal. Halnya sama dengan sifat-sifatnya yang lain, iaitu seperti Ghafiriz Zambi, yang mengampuni dosa-dosa. Dengan demikian, maka lafaz Maliki Yaumiddin ini sah menjadi sifat bagi Allah kerana sudah ma'rifah, yakni dikenal. Itu tafsir kepada Maliki Yaumiddin. Walaupun ada setengah-setengah qiraatnya baca Maliki Yaumiddin. Okey, ayat yang kelima. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yang bermaksud hanya Engkaulah yang kami sembah dan hanya kepada Engkaulah kami mohon pertolongan. Artinya, kami beribadah hanya kepadamu seperti mentauhidkan, menesakan dan lain-lainnya. Dan kami mohon pertolongan hanya kepadamu dalam menghadapi semua hamba-Mu dan lain-lainnya. Tafsir kepada Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Engkaulah yang kami sembah dan hanya kepada Engkaulah kami memohon pertolongan. Itu tafsirnya, maksud artinya. Macam tadilah, kami beribadah kepadamu serta mentauhidkan, mengesa, dan kami mohon pertolongan hanya kepadamu dalam menghadapi semua hamba-Mu dan lain-lainnya. Ayat yang ke-6. Ihdinas siratal mustaqim. Yang berarti, tunjukilah kami ke jalan yang lurus. Artinya, bimbinglah kami ke jalan yang lurus. Ini doa kita kepada Allah SWT supaya tunjuk kita jalan yang lurus. Kemudian dijelaskan pada ayat berikutnya, iaitu jalan yang lurus yang macam mana. Dibagi tahu pada ayat yang ke-7, yakni
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yang berarti jalan orang-orang yang telah engkau anugerahkan nikmat kepada mereka melalui petunjuk dan hidayahmu. Kemudian diperjelaskan lagi maknanya oleh ayat berikutnya, iaitu wairil maghdubi alaihim, yakni bukan jalan mereka yang dimurkai, yakni maksudnya adalah orang-orang Yahudi. Minta jauh mengikut jalan orang Yahudi. Waladdallin, dan bukan pula dan selainnya, yakni mereka yang sesat. Yang dimaksudkan adalah orang-orang Nasrani. Jadi faedah adanya penjelasan tadi mempunyai pengertian bahawa orang-orang yang mendapat hidayah itu bukanlah orang Yahudi dan bukan pula orang Nasrani. Hanya Allah lah yang Maha mengetahui dan hanya kepadanya lah dikembalikan segala sesuatu. Selawat dan salamnya dicurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabatnya, iaitu selawat dan salam yang banyak untuk selama-lamanya. Cukuplah bagi kita Allah sebagai penolong, dan Dia adalah sebaik-baik penolong. Tiada daya dan tiada kekuatan melainkan hanya berkat pertolongan Allah yang Maha Tinggi lagi Maha Besar. Itulah tadi tafsir Jalalain tentang surah Al-Fatihah. Tambahan lagi, apa yang saya boleh tambahnya ialah sebagaimana kita tahu bahawa Al-Fatihah ini adalah ubat segala penyakit. Ada apa-apa masalah, sakit apa-apa, bacalah Al-Fatihah dengan penuh yakin, ikhlas dan betul, insya-Allah mujarab. Alhamdulillahirrabbilalamin. Itu doa yang terbaik. Apa-apa doa, bacalah Alhamdulillahirrabbilalamin. Doa yang terbaik. Ar-Rahmanir-Rahim. Ini pun boleh kalau nak dibuat zikir, bacalah Ya Rahman 298 kali. InsyaAllah akan dapat kasih sayang Allah SWT. Ataupun boleh baca juga Ya Rahim 258 kali. InsyaAllah. Untuk menjadi seorang yang pemurah, penyayang. InsyaAllah. Maliki Yawmiddin. Ni boleh baca bila kita lihat musuh, jumpa musuh, cepat-cepat baca Maliki Yawmiddin. InsyaAllah selamat daripada musuh-musuh kita. InsyaAllah boleh beramal. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ni insyaAllah bila baca ni, niat apa-apa hajat insyaAllah sangat-sangat mustajab. Sebab maknanya pun hanya kepada Engkau lah yang kami sembah dan hanya kepada Engkau lah kami mohon pertolongan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini kalau sesat, boleh baca Ihdinas siratal mustaqim. InsyaAllah dengan berkat ayat Ihdinas siratal mustaqim kita tak tersesat jalan. Wallahu a'lam. Jadi saya ingat setakat itu dulu kita punya muqaddimah kepada tafsir Jalalain. InsyaAllah semoga Allah Subhanahu wa taala memberi hidayah kepada kita dapat beramal dengan surah Al-Fatihah sepenuhnya insya-Allah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna. Warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar. Waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin.